Jom kita start. Alright geng, ini dia barang yang kita dapat tadi. Baru sampai. Realme C21. Dia punya bateri dia 5000 mAh. Dia ada instant fingerprint sensor. Lepas tu dia punya size screen dia 6.5 mini drop, 6.5 inci dia ada triple camera, 13 megapixel, artificial intelligence, AI, triple camera. So ni produk latest lah tahun ni 2021, 15 bulan 4 tahun 2021. So bila dia punya RAM dia 4GB 64GB. Color black. Alright. Handphone ni dapat hadiah. Pandai-pandai baru dapat hadiah. Oh, ya ke? Okay, good advice. Belajar pandai-pandai dapat hadiah. Ni handphone ni dia datang, dia punya box dia. Dalam box ni ada apa ya? Cabut dia layar. ada, tunggu jap. Dia ada pin, dia punya manual. Pin manual kita tak tepi kejap. So apa lagi dia? Ada benda ni. Dia datang dengan charger. Charger dengan tali dia. Kabel. Oh, dah panggil tali lah, bukan kabel. Baik bos. So ni dia punya casing tadi. Dia punya housing dia datang dengan free. Okay. Ini je barang-barang dia yang datang sekali. Dalam kotak tadi ada. Wow, look at this. Wow, marvelous. Dia punya sensor fingerprint. Lepas tu dia ada 3 kamera, 1 flash. So Bukan 3 kamera lah, 4 kamera. dia punya micro USB port. Dia ada jack 3.5 jack, 3.5mm jack. Ni dia punya microphone. Dia mic. Lepas tu dia punya sound system, sound speaker. So kita on . Wah, dia dah Bateri start. habis. Dia dah start. Ayah bateri habis lah ayah. Belum, ada lagi. Sekejap. Masuk dalam ni. Okay, masuk dalam ni. Realme. Kita tengok hasil dia. Sel. Lumayan atau tidak. Ya, ini dia gambar. It's alright. Lumayan. Okay. Okay. Nice. Kita dah buat apa hari ni? Nice. So kat sini video dia. So kita tak boleh expect lah benda ni tinggi kan, sebab ni gambar handphone kategori pertengahan, belum lagi high end. So okay, boleh pakai. Bagi aku okay. Ya, Nice, fine. Gitu. Ayuh, tapi dah tak tahu baca lagi. So Bestnya. Kalau nak beli, bikin banyak duit tau. Kena RM6,000. simpan duit. Banyak duit. Bajet dia dalam RM600 satu ni. Kalau dua, RM200. Okey, itu je daripada kami. Semoga berjaya dan semoga mendapat something macam ni daripada unboxing ini. Itu saja daripada saya dan juga pembantu saya Ana dan Una. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Bye bye.